Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Sidang muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kesempatan tazkirah Ramadan pada malam ini 17 Ramadan 1442, kita berada pada satu malam yang di dalam sejarahnya pernah berlaku satu peristiwa yang besar yang menjadi titik yang bersejarah bagi kita, yaitu satu malam yang disebutkan sebagai malam penurunan Al-Quran. Dan Alhamdulillah kita pada malam ini berada pada 17 Ramadan. Jadi pada 17 Ramadan, ketika mana Nabi SAW menerima sebuah kitab yang sangat mulia, yang menjadi satu kehebatan kepada Rasul kita. Tidak semua Rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala itu diturunkan kitab bersama dengan mereka. Terdapat kitab-kitab yang kita wajib beriman. Kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil dan juga Al-Quran. Jadi Nabi Muhammad SAW ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan turun bersamanya sebuah kitab yang di dalam kitab itu yang menerangkan perkara-perkara yang merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jadi Al-Quran, sebagaimana yang kita sedia maklum, Al-Quran itu adalah kalamullah, yang mana tidak berhuruf, tidak sebagaimana yang kita lihat di dalam kitab. Kerana ada di kalangan Rasul-Rasul ini, ada di antara mereka yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kitab kepada mereka dalam bentuk satu kitab. Nabi Musa alaihissalam, dia terima kitab Taurat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam peti atau kotak kayu. Turun dalam tu ada kitab. Tapi Nabi Muhammad, Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Muhammad daripada Lauh Mahfuz itu sampai ke langit dunia satu Al-Quran. Kemudian daripada langit dunia itulah Allah perintahkan Jibril turunkan ayat ini yang tertentu, tidak tersusun sebagaimana yang kita lihat Al-Quran pada hari ini. Cuma Jibril pada tahun terakhir, pada Ramadan yang terakhir itu, Jibril khatam Al-Quran dengan Nabi 2 kali. Setiap tahun Jibril akan khatam. Jibril akan bertadarus dengan Nabi. Jibril baca, Nabi dengar. Jadi kita tadarus hari ini, masing-masing baca pun tak apalah kan. Tapi tadarus yang Nabi buat, Jibril baca, Nabi dengar. Jadi saya mau tadarus dengan tuan-tuan baca, saya dengar. Jadi orang tahu senang juga. Sebab Jibril baca mengikut susunan, Nabi dengar. Pada hayat Rasulullah yang terakhir itu, pada tahun yang terakhir itu, Jibril turun 2 kali untuk tadarus. Sekali itu dalam bulan Ramadan. Jibril baca mengikut susunan yang kita ketahui pada hari ini. Padahal Al-Quran turun dia bukan sama. Turun ni muka soalan lain. Sebab itu tuan-tuan, kita bayangkan, saya pernah cerita kepada tuan-tuan, kalau kita buat karangan dalam tempoh 23 tahun, hari ini kita tulis muka soalan lain, esok tulis muka soalan lain. Bila cukup 23 tahun, kita himpun-himpun, sedap dah dengar. Kan ada yang awal, ada yang kemudian. Cuba kita susun, kita sendiri buat karangan. Tak usah kata dalam tempoh 23 tahun, 10 tahun sudah. Pada ketika umur kita sekian, mungkin bahasa kita lain. Bila meningkat sikit, bahasa kita mungkin sastra lebih tinggi.
Tapi Al-Quran turun 23 tahun. Dalam keadaan culang-caling, campur-campur sana sini, himpun susun, jadi elok. Antara surah ni dengan surah ni yang ditipu tu jadi elok. Sebab bukan Nabi yang karang. Bukan Nabi yang karang. Tapi adalah daripada Allah. Sebab tu bila ambil, kalau kita ibarat hari ni, Quran tu dah siap, satu buku cerita sudah siap, kita bagi kat dia ni muka surat hari lain cukup, habis tu kita susun balik ikut muka surat, elok. Begitulah Al-Quran, dia turun jumlatan wahidah fi sama'i dunya. Ya, dalam kitab sebut Al-Quran itu turun dalam sejumlah yang satu di langit dunia. Daripada situlah kemudiannya dibawa beransur-ansur sebagaimana perintah Allah Ta'ala kepada Jibril. Kadang sampai berbulan-bulan tak turun. Nabi duk sedih, apalah ya Tuhan marah ke kat dia ni, sampai dah berbulan-bulan tak main ni. Kita pun tuan-tuan, kalau zaman pakcik-pakcik dululah, zaman cinta-cinta tulis surat ni, setiap bulan dapat, bulan tu satu bulan lekat, tak main bulan tu kan. Apa ni Nabi Muhammad boleh rasa gundah gulana, apa pasal tak turun ni. Ya, kadang-kadang Al-Quran tu, ya, Allah jadikan begitu hikmahnya supaya Nabi rasa rindu. Lepas tu dalam Al-Quran sendiri Allah sebut, dia turun dalam beransur-ansur itu supaya untuk memperkuatkan jiwa umat Islam. Ya, pada zaman Nabi SAW ini, ketika Nabi terima Al-Quran, Nabi ajak pada para sahabat. Ada sahabat yang mai, ada yang tak mai, tapi mereka bergilak-gilak. Dan hari ni A mai, A balik ajak mereka yang tak mai. Esok B pula mai, B ajak. Nabi ajak tak banyak. Quran pun turun tak banyak. Tujuan supaya apa? Supaya mudah untuk umat Islam mengamalkan dia dan menghafaz dia. Sebab itu, kalau kita tengok Al-Quran ini, ya, tidak ada kitab lain yang dihafal oleh para pengikut, para penganutnya melainkan Al-Quran. Kitab Bible tak ada. Ya, kitab Taurat tak tahulah dulu-dulu ni kan. Bible pun tak ada. Yang hafal Bible pun orang Islam. Yang hafal Bible hari ni yang Dr. Zakir Naik, dulu almarhum arwah Ahmad Didat, orang Islam juga. Dia yang hafal kitab Bible untuk memperdebatkannya dengan orang Kristian. Orang Kristian sendiri tak hafal. Tapi Al-Quran dihafal. Tak dihafal di Malaysia, di seluruh dunia. Entah puluhan ribu orang yang hafal Al-Quran. Demikianlah kehebatan Al-Quran. Sebab itu Nabi bagi tahu kepada kita, ya, supaya kita ni banyakkan membaca Al-Quran. Iqra'ul Quran. Kamu ni kena banyak baca Quran. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Quran akan mai jadi bagi syafaat kepada orang yang baca dia ketika mana di hari akhirat. Sebab tu selalu saya peringat tuan-tuan, saya pesan untuk saya, pesan untuk tuan-tuan, kita kena banyak membaca Al-Quran. Al-Quran kena jadi bahan bacaan harian kita. Sekurang-kurang sehari satu muka surat. Ya, bulan Ramadan satu hari satu juzuk paling kurang. Ya, bukan banyak mana pun, tapi memang bukan senang pun. Kalau nak bertumpu tuan-tuan, betul-betulnya tak sampai sejam satu juzuk. Tapi nak boleh duduk 1 jam baca satu juzuk tu, tak semudah membaca surah Habaq. Tak semudah kita nak baca berita-berita di internet. Ya, kita baca Facebook boleh 1 jam, boleh baca WhatsApp 1 jam. Tengok tik belutik. Quran dia tak ada belutik, tapi Quran hari ni tuan-tuan, dia boleh download, ada dalam handphone kita. Kita boleh baca, kita tik. Tak mana kita berhenti. Even pada ayat, even pada surah, even pada juzuk. Boleh belakang. Jadi handphone kita, Allah Ta'ala bagi nikmat. Download lah. Download 2 version. Satu, Quran ikut muka surat. Kita buka macam muka surat kan. Ataupun kita baca Quran dengan terjemahan. Supaya kita tahu apa yang ingin Allah Subhanahu Wa Ta'ala sampaikan kepada kita. Tiap-tiap tahun kita menyambut nuzul Quran. Tetapi Al-Quran yang diturunkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita, pernahkah kita baca terjemahannya daripada muka surat yang pertama hingga ke muka surat 600 lebih? Pernah tengok tak seumur hidup? Nak jadi syafaat kepada kita macam mana sekali pun kita tak nak baca.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu tak apa lagi. Surah-surah belakang kan yang imam kita baca tadi. Ya, apakah yang ingin Allah Subhanahu Wa Taala sampaikan kepada kita? Kan cerita supaya kita beriman dengan Nabi Muhammad. Supaya kita jangan beriman kepada Taghut. Supaya kita mengamalkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana kalau kita tak tahu? Sebab tu saya selalu peringat tuan-tuan, ya, di kuliah-kuliah saya pada bulan-bulan yang lalu, ya, baca Quran, ya. Mudah-mudahan dengan sebab semangat kita membaca Al-Quran itu, Allah Subhanahu Wa Taala beri kekuatan kepada kita, ya, supaya Al-Quran ini ya'ti yaumal qiyamah, hari kiamat dia jadi syafaat, bagi syafaat kepada kita. Kita kena cari tuan-tuan, apa benda yang boleh bagi syafaat kepada kita. Hafal Al-Quran, potong nama. Mati syahid, potong nama. Jadi potong nama kita duk potong sedia. Tang mana yang nak raid ni? Carilah satu. Kan? Cubalah. Sebab ya, satu hari nanti kita akan sampai di ketikanya yang berbeza-beza di antara kita, yang mana iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Bila datang ya ajal kamu, ajal mereka, tidak akan cepat barang sesaat, tidak akan lambat barang sesaat. Satu saat pun tak lebih, satu saat pun tak kurang, cukup-cukup sampai masa dia. Maka pada hari itu, apakah yang akan kita persembahkan kepada Allah? Dengan Ramadan kita pada hari ini sudah masuk hari yang malam yang ke-17. Alhamdulillah, sehari pun kita tak penting tarawih. Sehari pun kita tak tinggal solat witir. Sehari pun kita tak tinggal bacaan Al-Quran kita. Sehari pun kita tak tinggal zikir-zikir kita. Ya, sehari pun kita tak tinggal kebaikan-kebaikan sedekah yang kita buat. Moga-moga Ramadan kali ini Ramadan yang terakhir, ya, yang kita sempat berada di dalamnya. Allah makbulkan doa kita. Kita dapat sampai pada Ramadan tahun ini, tetapi kita tidak pasti apakah kita dapat bertemu dengan Ramadan akan datang. Maka oleh sebab itu tuan-tuan, marilah sama-sama kita peringatkan diri kita, supaya kita memperkuatkan diri kita semampu mungkin. Ada yang uzur, ya, beramallah dengan kadar keuzurannya. Yang kuat, yang muda, yang lapang masa dia, ya, beramallah dengan segala macam kesenangan, kelapangan yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita. Ya, bila sampai satu ketika mata kita dah kelabu, nak baca Quran pun tak nampak, masa tu tak boleh buat apa. Kita hanya boleh baca mana-mana surah yang kita hafal dan kita ingat. Pada ketika tu, sampai ketikanya sakit lutut, kita boleh solat dalam keadaan yang uzur itu sebegitu, tetapi kita sudah kehilangan, ya, peluang untuk kita solat dalam keadaan qiyam, ya, dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Di ketika kita sihat, kita tidak menggunakan kesihatan yang Allah Subhanahu Wa Taala beri, maka sudah tentulah kesempitan yang akan kita lalui apabila kita nak beribadat dalam keadaan uzur kita. Boleh beribadat, tapi mungkin baring, mungkin dalam keadaan kita terlentak, mungkin dalam keadaan bersandar, mungkin dalam keadaan kita terpaksa duduk di atas bangku dan sebagainya. Itu masih baguslah, pasal walaupun dalam keadaan uzur begitu, boleh lagi beribadat kepada Allah. Tapi kesempatan itu, kesempatan yang lapang yang kita ada pada hari ini, ya, mudah-mudahan dapat kita manfaatkan sebaik mungkin. Satu peringatan kepada diri saya dan juga tuan-tuan, ya, mudah-mudahan apa yang saya sebutkan dalam tempoh yang singkat ini, mudah-mudahan dapat beri manfaat kepada kita, ya, dapat kita lalui 13 hari lagi, ya, sehingga kan sampai kepada malam yang terakhir, malam raya pun jangan tinggal lagi qiyamul lail kita, mudah-mudahan, ya. Kemudian esok kita raya, ya, lepas kita raya ada kekuatan Allah bagi sambung lagi 6 hari, ya. Kalau tak dapat berturut-turut pun, asalkan min Syawal, dalam bulan Syawal, kan. Kalau dapat terus pun alhamdulillah, tak dapat pun tak apa, buat macam mana, kan.
Kadang-kadang ada orang kuat, ada orang tak kuat, tak apalah. Tak larat. Cuba bagi larat juga 6 hari. Hari ke-7, ke-8, ke-9 tak buat pun tak apa. Buat 6 hari cukup. Kan, insyaAllah. Ya Allah bagi kekuatan kepada kita. Kita Ramadan, summat ba'ahu sitan min Syawal. Kita 6 hari dalam bulan Syawal kita sambung. Mudah-mudahan kasih amat hari. Ya, seperti mana orang tu puasa sepanjang tahun. Jadi kadar itulah mudah-mudahan tuan-tuan. Salah ada silap kekurangan. Saya mohon maaf. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.